Good. 8. 8. 9. Good. So 2-1. Good. 6. 6. Equality. 4. 1. 2. 2. 10. 10. 11. 11. Good. 2. 3. 3. 3. Good. 8. Good. 10. Wow. 5. Excellent. Excellent. Applaud, applaud, applaud. Good, good, good. Applaud. Sit down. شو احمد هذا؟ شو بقول؟ 9. باق. 9. Good. I mean, good. 6 زائد 1 جيد 4 جيد 11 جيد 8 5 3 1 نحاولوا نقولوا بلونجلي بلونجلي دابا يلا نحاولوا مع بلونجلي يلا حاولوا بلونجلي يلا 1 باقي 2 جيد 4 7 10 9 9 6 excellent applaud good bravo